beri keterangan. Masih. Terima, Terima kasih menteri. Sekarang ke soalan tambahan kedua, saya menjemput Yang Berhormat Kualikraj. 30 saat. Terima kasih Tuan Pengerusi Majlis Perutua. Soalan tambahan saya kepada menteri ialah bagaimanakah mahkamah mengendalikan kes-kes penghinaan mahkamah dengan ketiadaan undang-undang khusus mengenai penghinaan mahkamah ini. Mohon penjelasan daripada menteri. Silakan menteri. Dua minit 30 saat. Tuan, Tuan, terima kasih, sahabat saya Kuala Krai. Sebagaimana yang saya sebutkan tadi, bahawa buat masa ini dalam negara kita tidak ada undang-undang khusus mengenai kesalahan penghinaan mahkamah ini. Namun demikian, ianya penghina mahkamah ini yang merupakan satu kesalahan tertakluk di bawah bidang kuasa mahkamah yang dilaksanakan melalui apa yang dipanggil kuasa sedia ada, inherent jurisdiction inherent powers yang ada kepada mahkamah sebagaimana diperuntukkan di bawah perkara 126 perlembagaan persekutuan section 13 akta kehakiman akta mahkamah kehakiman 1964 dan juga section 99A akta mahkamah rendah 1948 yang dibaca bersama dengan perenggan 26 jadual ketiga akta mahkamah rendah tadi Tata cara pengendalian kes penghinaan mahkamah diperuntukkan sebagaimana di bawah aturan 52 Kaedah Mahkamah 2012. Pada masa yang sama, kes penghinaan mahkamah ini dikendalikan berdasarkan kuasa sedia ada tadi dan menggunakan apa yang saya sebut tadi prinsip common law ataupun prinsip undang-undang common law itu sendiri dan antara contoh ni untuk memudahkan penjelasan antara contoh kes penginap mahkamah yang telah dikenalikan oleh mahkamah berdasarkan inherent powers ini dan juga common law principle dengan izin adalah antaranya satu kes yang diputuskan tahun 2012 kes Hoslan bin Hussein melawan Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mahkamah Persekutuan di mana tertuduh telah mengeluarkan kata-kata uh, yang tidak wajar kepada mahkamah dan uh, membaling kasut ke arah hakim. Jadi beliau telah didapati menghina mahkamah. Yang keduanya kes Zaino Zakaria versus Public Prosecutor di mana seorang peguam Zaino Zakaria telah memfailkan affidavit yang diikrarkan oleh tertuduh yang menuduh bahawa berlakunya pemalsuan keterangan terhadap tertuduh. Dan dalam kes yang ketiga, kes yang terbaru tahun 2019 yang melibatkan seorang peguam bernama Arun Kasi, Arun Kasi telah membuat kenyataan media di dalam satu uh, penerbitan aliran NGO Aliran yang menyentuh mengenai keputusan Mahkamah Persekutuan dan dalam kenyataannya peguam ini menyatakan bahawa demi kepentingan awam beliau telah membuat laporan kepada SPRM untuk menyiasat serius anomaly dalam keputusan Mahkamah Persekutuan. Dan beliau telah dihukum denda RM40,000 dan penjara selama 30 hari. Itu kes-kes yang ada dalam negara kita. Terima kasih. Tuan Terima kasih, Yang Berhormat Menteri.